Dia rasa macam makan nasi lauk, bukan nasi lemak yang berlaukkan ayam kicap. Hai semua, selamat datang ke channel The Bite Show. Saya Lola dan hari ini saya akan habiskan 10 nasi lemak yang saya beli dekat tepi jalan daripada tuan yang berbeza-beza. Nasi lemak merupakan makanan wajib bagi masyarakat Malaysia untuk sarapan. So, kita boleh melihat banyak gerai yang menjual nasi lemak pada waktu pagi. Okay, so saya dah beli 10 bungkus. Tengok kat ni. Kita ada berbeza-beza bungkusan, which means dia ada owner yang berbeza-beza. So, kita ada ayam. Lepas tu kita ada AK ni maybe ayam kari. Kita tengok lagi. GI tak pasti apa benda tu. Dan GU ni confirm udang. Dan yang ni tak ada mention nama-nama dia. Tapi yang bestnya bila ada bungkusan daripada daun pisang. Wangi. Okay, so nanti kita akan buka satu-satu dan kita akan perkenalkan jenis-jenis nasi lemak yang ada kat sini. Alright? So, sebelum kita mulakan, jangan lupa subscribe channel ni dan jangan lupa tekan butang loceng untuk dapatkan notification video-video kita yang baru nanti. Okay? So, ini semua saya punya. Saya percaya ramai yang teringin nak merasa banyak jenis nasi lemak pada satu masa. Tapi ada yang kata tak mampu nak habiskan lah ataupun terlalu banyak. So hari ni saya akan habiskan semuanya untuk anda semua. Kita cuba dulu yang satu ni, GI. Sebab tadi kita tak tahu ni GI apa. So nak tengok juga apa benda dalam ni. Macam interesting. Oh no, ikan. Lah ingat kan itik, rupanya gulai ikan. Wah, bau ikan dia sangat wangi lah. Kalau boleh tengok dekat sini, isi ikan tu masih ada. Okay, let's try. Oh, sedapnya. Rasa kari dia sangat sedap. Belah utara ni, dia orang panggil kari sebagai gulai. That's why dia tulis GI, gulai ikan. So, patutkah saya sebut gulai ikan ni sangat sedap? Boleh jugalah, sedap. Itulah ikan. Masih banyak tak tersikit. Ladies. Nasi lemak gulai ikan ni, nasi dia agak kering sikit. Kalau kuah gulai dia banyak sikit, lagi sedap. Yang bungkusan yang sama ni nampak macam daripada owner yang sama tadi kan. So kita cuba dulu yang nasi lemak daun pisang. Hopefully this one ada something yang special lah. Yang ni yang paling best. Traditional nasi lemak. Nasi lemak, telur, ikan bilis. Wah, macam best. Okay. Nasi lemak ni yang dibalut dengan daun pisang, wangi dia lain macam. Okay. Dia punya sambal agak sedap. Sambal dia ke arah manis sikit, tapi pedas dia still ada.
Nasi lemak ikan bilis dengan telur ni sangat sedap. Saya suka. Kalau ada 10 ni lagi, confirm habis. Okay. Nak pilih macam mana? Next, kita akan cuba nasi lemak yang dibalut dengan surat khabar. Cuba tengok kat sini, ada 3 sahaja yang dibalut dengan surat khabar dan juga daun pisang. So, cara ni kira agak lama lah. So, tengok seller masih menggunakan cara yang lama untuk membalut nasi lemak dia. Okay. Yang sama, telur ikan bilis. Nasi lemak ni berbeza dengan nasi lemak yang tadi. Yang warna dia pun lain. Sebab tengok balutan dia, yang ni guna surat khabar, yang tadi guna kertas balutan saja. Nah, kita cuba yang ni. Sambal ni manis. Kemungkinan owner dia ni daripada Kelantan sebab dia punya sambal manis terlebih dan tak ada pedas langsung. Kepada sesiapa yang tak suka makan pedas, yang ni adalah nasi lemak yang sesuai. Bring it around now. Ladies. So, conclusionnya, saya kurang sikit dengan nasi lemak ni sebab dia tak rasa pedas langsung. Okay. Hopefully next one ada yang pedas. Okay, so yang seterusnya, yang ni balutan daun pisang juga, tapi yang ni kertas apa ni? Macam kertas A4 je ni. Entahlah. Kita tengok ada apa yang dalam. Oh, telur dan ikan bilis juga. Tapi sambal dia lain juga rasanya. Yang ni confirm lain. Sebab warna lain. Nampak ada lalat. Ambil sambal, rasa sikit. Okey. Sambal dia kali ni pedas. Tapi wangi kurang sikit. Sambal dia pun kurang. Tak apalah, kita habiskan juga. Okay, nasi dia sangat wangi. Berbeza dengan nasi lemak yang sebelum ni, yang dibalut dengan daun pisang. Nasi dia dah meresap wangi daripada daun pisang. Ladies. Nasi dia telah menang. Nasi dia wangi dengan daun pisang, aroma daun pisang ni. So, kita tengok lagi, ada tak nasi lemak yang boleh challenge nasi lemak ni? Okay, cukup dengan nasi lemak daun pisang. Kita cuba pula nasi lemak ayam. Buka-buka, ada seketul ayam besar. Sewa. Berbeza dengan nasi lemak sebelum ni, balutan dia ada dengan plastik. Yang ni adalah cara balut yang moden lah. Katanya lebih bersih, lebih selamat. Takut daun pisang dia ada racun ke? Ada seketul ayam, walaupun tak besar. Cukuplah. Semua nasi lemak di sini adalah RM1 satu bungkus. So, berbaloi lah ayam dia seketul. Nak rasa dulu sikit. Alamak. Sambal ayam dia macam rasa apa tu bunga lawang. Tak suka. Nasi lemak kita nak rasa sambal, tak nak rasa rempah-rempah yang lain.
Kalau rempah-rempah yang lain dah overpower rasa sambal tu, baik lagi buat nasi apa ni? Nasi Arab. Nasi Arab kan penuh dengan rempah. Nasi biryani Nasi biryani rasanya. Boleh lah. Boleh makan. Bring it around now. Ladies. Good golly. Walaupun kurang sedap, tapi licin jugalah. Okey, dah habis separuh. Next, kita akan cuba nasi lemak yang lain daripada lain, yang dibungkus dengan balutan kertas sahaja. Cara dia lipat sangat interesting. Cing. Okey, so yang ni bersama nasi lemak ikan bilis dengan telur. Sambal dia lain. Yang ni ada kacang. Nampak? Ini. Okey, kita cuba dulu. Ada sikitnya sambal. Disebabkan dia ada kacang, so rasa dia lain daripada nasi lemak yang sebelum-sebelum ni. Bring it around now. Ladies. Good golly. Nasi lemak ni best tang ikan bilis dia. Ikan bilis dia crunchy dan masin, tapi sambal dia terlebih pedas sikit. Dan mungkin dia menggunakan cili kering. Itu yang membuat dia pedas. Tapi still tak boleh beat nasi lemak yang saya suka tadi. Tadi dah banyak merasa nasi lemak daun pisang, so sekarang kita cuba pula yang paling best sekali. Gulai udang. Okey, rasanya yang balutan yang warna putih ni daripada owner yang sama lah. Cuma dia ada lauk-lauk yang berbeza. No, still guna plastik juga. Dan gulai dia nampak sama je dengan gulai ayam tadi. Okey. Okey, gulai udang. Ada udang. Rasa udang seekor dengan kepala dia 2. Sebaloi lah, RM1 je pun. Gulai dia sebiji macam gulai dalam nasi lemak yang sebelum ni. Tak apa, kita makan je. Bring it around now. Ladies. Dalam semua nasi lemak ni, nasi lemak gulai udang ni agak menarik sebabkan dia ada udang. Itu sahaja. Okey, kita cuba yang ni pula. Okey. Nasi lemak telur ikan bilis. Oh, hoi! I love this. Sambal dia banyak bawang dan dia ada ikan bilis yang digoreng sekali. Bukan ikan bilis goreng yang asin. Bring it around now. Ladies. Inilah nasi lemak yang saya rasa paling-paling sedap sekali. Sambal dia wangi, digoreng bersama dengan bawang yang banyak dan juga ikan bilis. Nasi dia tidak berketul. Tekan je, dia akan asing. Setiap biji nasi akan asing-asing. Akan terasing. Bring it around now. Ladies. Good golly. Okay. So dalam banyak-banyak ni, inilah yang my new favourite.
Why? Sebab satu, sambal dia manis daripada bawang dan pedas cukup dan digoreng sekali dengan ikan bilis. Nasi dia tak berketul-ketul. Dengan telur dia pun fresh. Tadi sekali masuk dalam mulut dah. Rasa telur, aroma dia. Wow. Ni kalau ada 20 pun habis. Okay, last two. This one lah. Takut yang ni telur ikan bilis juga. Memang. Tidak boleh disangkalkan semua nasi lemak yang dibalut dengan daun pisang adalah nasi lemak telur dan ikan bilis. Kita cuba sikit. Macam sama yang tadi. Macam sama je deh. Sama. Nasi lemak ini sama dengan nasi lemak yang tadi. Sebab sambal dia rasa sama. Nasi dia pun tak berketul-ketul. Tapi yang ni aroma daripada daun pisang dia lebih sikit. Tak tahu kenapa. Bring it around now. Ladies. Good golly. Hari ni saya bernasib baik sangatlah. Dapat 2 bungkus nasi lemak yang favourite. Yang last one. AK. Tak tahulah AK tu apa. Ayam kicap. Okay. Ayam kicap. Biasanya kalau nasi lemak kita akan letak sambal ataupun lauk yang ada sambal. Tapi yang ni agak fresh. Dia menggunakan ayam kicap sebagai lauk dia. Sebelum saya terlupa, owner yang ni, dia semua nasi dia menggunakan nasi kuning. Tapi berketul-ketul. Cubalah kalau nasi dia kan tak ketul-ketul macam nasi lemak tadi, confirm best. Ayam best ketul. Nak makan nasi ke nak makan ayam? Tak apalah. Ayam kita tinggal untuk akhir nanti. So kita makan nasi dulu. Entahlah. Dia rasa macam makan nasi lauk, bukan nasi lemak yang berlaukkan ayam kicap. Bring it around now. Ladies. Good golly. Okay, untuk nasi lemak yang terakhir ni agak mengecewakan. Nasi dia terlalu keras dan kering dan ayam dia pun masak kicap. Pelik jugalah. Mungkin saya yang tak pernah makan. Mungkin ada yang pernah makan. Cuba komen kat bawah nanti. Kalau dah pernah makan, beritahu kat saya mana yang sedap. Saya akan pergi cuba. Yang menariknya daripada 10 nasi lemak tadi, saya paling suka yang tak ada lauk. Cuma nasi lemak, telur dan ikan bilis. Ikan bilis sambal dia yang penting. Dan juga nasi dia. Nasi lemak di belah utara ni memang sedap. Dan walaupun dia hanya RM1 dan dijual di tepi jalan, tapi rasa dia setanding dengan nasi lemak yang dijual di restoran. Yang RM5, yang RM6, yang mahal pun ada. Tapi nasi lemak RM1 ni masih menang di hati. Dan bagi anda yang lain, cuba komen di bawah. Apakah pendapat anda terhadap nasi lemak yang berada di kawasan anda? Dan adakah dia setanding dengan nasi lemak di kedai ataupun di restoran yang lain? Alright, dan itu sahaja untuk mukbang kita hari ini. Dan jangan lupa like dan jangan lupa share video ni kepada kawan-kawan anda yang suka sangat makan nasi lemak. Alright, so itu sahaja untuk hari ini. Bye-bye!